Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Terima kasih dan Sri Speaker dan terima kasih kepada yang Muhammad saudara tanah merah nyanyi nyanyi kang semua orang tidur. Bagi menjawab soalan daripada yang Muhammad. Tanah Merah. Kementerian Pertanian telah pun melancarkan uh, jihad memerangi orang tengah bagi sektor uh, padi dan beras pada 16 Januari 2014 di Kota Baru Kelantan oleh Yang Berhormat Menteri dan um untuk maklumat Yang Berhormat langkah-langkah yang diambil untuk mengatasi masalah ataupun manipulasi serta penindasan berlaku di kalangan petani-petani padi itu pertamanya ialah kita telah menggerakkan pertubuhan peladang kawasan yang mana mereka telah pun diberikan peranan untuk mengujudkan pusat pembelian padi dengan tujuan mereka boleh membeli padi daripada petani-petani pada harga yang telah pun ditetapkan oleh kerajaan pada kadar 1200 bagi satu metrik tan. Dengan ini diharapkan bahawa petani-petani terbela dengan peranan yang dilakukan oleh orang tengah sebelum ini kerana sebelum ini kita mendapati harga padi adalah dimanipulasikan oleh orang tengah di Kelantan umpamanya harganya begitu rendah 900 ya 50 satu metrik tan Manakala di Perak 1,100 dan tempat-tempat lain kurang daripada 1,200. Jadi dengan sebab itu, bagi memastikan mereka mendapat uh, pulangan yang berbaloi dengan titik peluh mereka sebagai pengeluar padi, harga telah ditetapkan pada kadar 1,201 metrik tan. <coughs> dan uh, PPK diwajibkan untuk membeli pada harga tersebut dan uh, selain daripada itu kita juga ingin uh, melihat tidak ada lagi penipuan dari segi pemotongan pemotongan padi hendaklah dibuat berdasarkan kepada pemotongan sebenar dan untuk mengelakkan berlakunya uh, penipuan ataupun salah guna kuasa daripada pihak orang tengah. Pada masa ini, pemutuan dibuat berdasarkan kepada penimbangan yang adil yang dibuat di pusat pengumpulan padi. Dan di situ, bukan sahaja wakil PPK dan juga pengilang termasuk Bernas yang ada mempunyai kilang dan juga petani yang menjual. Tiga-tiga pihak mestilah berada dan menyaksikan penimbangan padi dan juga pemotongan yang dibuat. Jadi dengan itu tidak ada lagi akan timbul masalah pemotongan yang tidak adil ataupun sebarang penipuan oleh mana-mana pihak. Selain daripada itu, petani-petani padi juga dapat diberikan bantuan oleh kerajaan dalam segi untuk mengusahakan pertanian mereka dengan pinjaman daripada pihak Tekun untuk membeli peralatan pertanian, machinery yang boleh meningkatkan hasil pertanian mereka. Datuk Tan Sri yang dipertua, bagi sektor uh, perikanan, pelancaran telah dibuat di Kuantan Pahang pada bulan uh, Februari yang lalu. Pada bulan Februari yang lalu, Yang Berhormat Menteri telah melancarkan uh, program untuk membentras manipulasi orang tengah di kalangan nelayan. Dan apakah yang langkah yang telah diambil ialah kita telah mengarahkan nikmat iaitu persatuan nelayan kebangsaan untuk memainkan peranan mengambil alih peranan yang dimainkan oleh orang tengah di mana mereka pada masa ini dikehendaki untuk membeli hasil tangkapan ikan nelayan-nelayan pada harga yang berpatutan. Selama ini ramai daripada nelayan mereka terpaksa menjual ikan-ikan mereka kepada toke-toke pemborong-pemborong yang menguasai dan mencengkam mereka kerana adanya kebergantungan kepada mereka dalam bentuk kredit, pinjaman dan Sebagainya, dan mereka menjual kepada pemburung-pemburung ini pada harga yang ditetapkan oleh pemburung-pemburung dengan sewenang-wenangnya. Menjual hasil tangkapan kepada nekmat adalah ibarat menjual kepada mereka sendiri kerana mereka yang anggota i, anggota i nekmat dan uh, pada masa ini, nikmat telah pun membuka banyak pasar nelayan di tempat-tempat pendaratan ikan di mana nelayan-nelayan juga selain daripada menjual hasil mereka kepada nikmat mereka juga boleh menjual hasil tangkapan mereka kepada pengguna kepada pembeli di pasar-pasar nelayan tersebut jadi peranan orang tengah juga dapat dikurangkan. Dan selain daripada itu, mereka mendapat harga yang lebih baik daripada menjual kepada pemborong-pemborong di tempat-tempat uh, pendaratan ikan. Tuan Sri Speaker, uh, selain daripada itu, Farmer uh, juga membuka ruang-ruang di pasar tani untuk memberikan market access ataupun ruang pemasaran kepada nelayan-nelayan untuk menjual hasil tangkapan ikan mereka dan adalah digalakkan kepada nelayan-nelayan untuk tidak menjual hasil tangkapan ikan mereka kepada pemborong. Mereka digalakkan untuk menangkap ikan dan seterusnya menjadi penjual Hasil tangkapan mereka di tapak-tapak uh, uh, pemasaran yang disediakan oleh pama. Tan Sri uh, Pengurusi. Selain daripada itu, kita juga uh, memastikan bahawa nelayan-nelayan ini dibebaskan daripada keberuntungan mereka kepada orang tengah. Dan bagi tujuan tersebut, Kementerian telah pun uh, mengarahkan tekun untuk menyediakan satu tabung berjumlah 40 juta ringgit untuk menebus nelayan-nelayan ini daripada berhutang kepada orang tengah. Dan pada waktu ini, Nekmat dan Persatuan Nelayan sedang menyediakan senarai nelayan-nelayan yang berhutang dan berapa banyak hutang yang mereka masih lagi terpaksa Uh, ataupun masih tertonggak dengan <coughs> Pengusaha, uh, pemburung, pemburung Ataupun orang tengah ini uh, Kita belum dapat angka yang uh, penuh Dan sekitar saya telah minta kepada nekmat Dan juga kepada persatuan nelayan Untuk menyenggerakan uh, penyediaan senarai ini Supaya kita boleh uh, memastikan mereka ini dibebaskan dan dimerdekakan daripada cengkaman orang tengah Banyak lagi yang kita ambil langkah-langkah untuk membantu nelayan dan petani daripada cengkaman orang tengah Dan makan masa yang panjang untuk dihuraikan Mungkin kalau perlu boleh nanti berjumpa dengan saya di kementerian atau pegawai-pegawai Kita akan boleh beri keterangan yang lebih lanjut Terima kasih. Tanah Merah. Terima kasih. Jawapan yang cukup panjang lebar. So, sesungguhnya orang soalan tambahan saya, sesungguhnya orang tengah selalu melakukan eksploitasi terhadap nelayan dan petani. Ini kerana mereka ini memikirkan keuntungan lebih daripada kesejahteraan rakyat cekaman yang kita tahu, cekaman yang mereka lakukan terhadap petani dan nelayan sebenarnya sudah lama, sekian lama telah berlaku apabila orang tengah dan pembekal, isunya apabila orang tengah dan pembekal bertindak serentak menaikkan harga barangan komoditi, ia pasti memberi kesan kepada pengguna dan keresahan pengguna pasti akan menjejaskan imej kerajaan sebab itulah pendekatan jihad memerangi mereka ini sesuatu yang bagi saya menuntut satu keberanian strategi strategis yang bijak kesungguhan iltizam supaya kartel ini dapat kita banteras dan kita hapuskan. Um, saya ada baca di mana Yang Berhormat Menteri uh, yang yang Berhormat Federal ada memaklumkan kerajaan akan seperti yang dimaklumkan tadi kerajaan akan bantu nelayan iaitu dengan cara mengambil alih hutang mereka melalui tekun. Ya di mana difahamkan pihak tekun akan membayar secara langsung uh, hutang nelayan terbabit daripada daripada orang tengah. Selepas itu nelayan itu hanya perlu membayar melalui uh, yang mereka yang berhutang itu dengan terus bayar dengan tabung. Jadi ini uh, kerana seperti yang di uh, yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri tadi, hasil kajian yang didapati dianggarkan 47 ribu nelayan zon A dan zon B berhutang dengan orang tengah menyebabkan mereka terikat dan terpaksa menjual hasil kepada orang tengah. Jadi soalan saya setakat ini, apakah perkembangan dalam usaha membantu golongan nelayan mendapatkan pinjaman daripada tekun? Adakah skim pinjaman ini sudah dilancarkan dan apakah kaedah pelaksanaan bagi memastikan Uh, golongan nelayan benar-benar menggunakan wang itu untuk menyelesaikan hutang mereka dengan orang tengah atau mereka membeli bot dan peralatan lain juga adakah kementerian bercadang menubuhkan institut pengajian nelayan dan petani dalam usaha bukan saja untuk melahirkan pembekal dalam kalangan petani dan nelayan tetapi juga untuk mencetuskan keinsafan dan kesedaran memerdekakan diri mereka daripada cengkaman orang tengah terima kasih Terima kasih Puan um, si Speaker Juga yang berhormat Pun juga bertanya dengan panjang lebar <laughs> Lagi panjang lagi bagus Bagi um, menjawab pertanyaan yang berhormat Tanah Merah Sama ada sudah dilancar atau belum. Lancar-lancar ni tak penting. Yang pentingnya ialah kita telah pun umumkan tabung itu ada dan sedia untuk dimanfaatkan. Menteri Yang Berhormat Bra telah pun mengumumkan bahawa adanya tabung sebanyak 40 juta disediakan oleh TEKUN untuk dimanfaatkan bagi menebus nelayan-nelayan yang berhutang kepada orang tengah. Dan sekarang ini kita mengalung-alukan nelayan-nelayan untuk datang tampil ke hadapan mengemukakan butir-butir keputangan mereka itu kepada persatuan nelayan masing-masing. Dan selepas itu kita akan uruskan pemberian ataupun pembayaran-pembayaran tersebut dan semestinya ada satu perjanjian di antara pihak nelayan dengan persatuan nelayan bagaimana untuk membayar balik wang itu. Wang itu tidaklah percuma. Tetapi kita tidaklah menggunakannya sebagai untuk menekan nelayan. Jadi nelayan akan bayar balik dengan secara yang mudah ya, kepada persatuan mereka. Iaitu hasil jualan dijual kepada nelayan persatuan nelayan dan nekmat pada harga yang munasabah yang adil dan itu pun dibuat secara beransur-ansur dan tidak menyusahkan uh, pihak nelayan itu. Jadi masalahnya sekarang ni ada juga nelayan yang uh, kurang uh, mau ke hadapan untuk memukakan masalah mereka. Uh, kita tak tahulah sebab apa Adakah harga diri pride Ataupun berasa malu dan sebagainya Jadi ini yang Melambatkan proses ini Kita harap uh, Apapun Jangan malu dan jangan segan lah. Kita harap nelayan-nelayan eh, Bersedia untuk Menceritakan masalah mereka Dan Dengan itu barulah kita Boleh membantu mereka Boleh cukup et, hey, terima kasih. Kuala Langat. Tenga, terima kasih Tan Sri yang sungguh bijaksana memilih Kuala Langat untuk saluran tambahan. Kawas selia serta derita sengsara nelayan dan petani menjadi isu yang dibangkitkan puluhan tahun tidak selesai hari demi hari namun kesasarahan itu dirasai oleh mereka sesuatu tindakan perlu diambil langkah utama ialah bagaimana untuk menyelesaikan masalah yang dihantui oleh nelayan dan juga petani ini mengawal selia adalah satu perkara yang penting soalan saya langkah-langkah yang perlu diambil oleh kerajaan adakah langkah kerajaan untuk mengawal selia orang tengah ini untuk digantikan dengan kementerian sendiri atau kerajaan mengambil alih tempat orang tengah dari daripada mereka yang apa namanya mengambil untung uh, keterlaluan dan juga disamping itu menubuhkan koperasi untuk memastikan mereka ini dinaungi oleh koperasi dan juga mereka tidak terkeluar daripada kelompok itu itu untuk petani serta nelayan diberi pengetahuan seperti mana tanah merah kata tadi institusi untuk memberikan mereka ilmu. Begitu juga, koperasi juga perlu ditubuhkan di setiap kawasan nelayan supaya nelayan ini juga dikawal selia oleh kerajaan dan kementerian supaya mereka tidak terjebak dengan kumpulan pemeras tenaga hasil untung nelayan yang begitu tersangat diinayai oleh mereka. Mohon dia timbalan menteri penjelasan yang lebih konkret supaya hidup nelayan dan petani dapat kita angkat martabat mereka. Tan terima kasih. Hmm. Oh, kesan. Terima kasih yang dipertua dan terima kasih kepada yang berhormat uh, Kuala Langat. Yang berhormat boleh cakap berapa-apa sekarang. Saya tak boleh <laughs> Eh tak. <laughs> Jadi dengan sebab itu uh, uh, saya tidak akan uh, diprobok macam mana pun saya steady ya. Uh. <h�>. <laughs> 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 Jadi uh, apa nama tu berhubung dengan peranan kerajaan. Kerajaan tidak meniaga. Kerajaan sepatutnya tidak berniaga. Kerajaan membuat dasar dan juga membuat uh, strategi. Soal perniagaan kita serahkan kepada sektor swasta. It's private sector. And the entrepreneurs, petani, usahawan, nelayan, mereka daripada private sector, mereka lah yang menjadi pemain ataupun orang-orang yang uh, melakukan aktiviti perniagaan perusahaan, pertanian dan sebagainya. Jadi kita hanya menetapkan dasar-dasar kita pada hari ini kita harap dapat sambutan daripada pihak swasta. Umpamanya dalam sektor pertanian, kita telah pun meletakkan uh, uh, peranan ini kepada PPK, Persatuan Pertubuhan Peladang untuk memainkan peranan. Jadi mereka lah yang akan membeli padi ini dengan cara yang memberi keadilan kepada petani-petani. Ya. Dan di sini saya hendak juga beritahu kepada dewan ini dan juga kepada petani-petani di luar sana, apa pun dasar, apa pun program yang diperkenalkan oleh kerajaan dan juga bantuan yang diberikan kerajaan tidak mungkin berjaya kalau kita tani petani sendiri tidak menyambutnya dengan secara yang positif. Ya? Kita sudah menggalakkan sekarang ini meletakkan iaitu umpamanya pembelian padi kepada PPK. Tetapi kalau petani nak menjual juga kepada orang lain, kita tak boleh sekat. Ya? Kita tak boleh halang mereka. Tetapi mereka kenalah berikan kerjasama kepada program yang telah dilaksanakan oleh kerajaan begitu juga pihak nelayan kalau masih lagi nak berhutang dengan orang tengah nak jual ikan hasil tangkapan kepada orang tengah kita tak boleh halang tetapi adakah itu cara yang akan dapat membela nasib mereka adakah orang tengah akan membela nasib mereka tentunya tidak yang nak membela nasib mereka ini kerajaan walaupun terdapat kelemahan di sana dan sini tetapi tidak ada satu kerajaan yang berniat yang tidak baik kepada nelayan, kepada petani, kepada rakyat. Kita hendak yang baik, yang terbaik. Kita nak bela nasib mereka. Ini hasrat kita. Tetapi kalau sekiranya, oleh kerana ada sedikit sebanyak masalah pelaksanaan, masalah uh, apa nama delivery, penyampaian, itu masalah. Bukan berhubung kait dengan now itu iltizam niat hati kerajaan itu adalah pelaksanaan masalah pelaksanaan kita boleh betulkan kita boleh ambil tindakan kepada pegawai kerajaan kepada uh, pihak pelaksana ya boleh marah kepada mereka tapi tapi jangan marah kepada kerajaan jangan marah kepada menteri perdana menteri kerana perdana menteri bersungguh-sungguh untuk membela rakyat menteri pun begitu. Termasuk timbalan menteri. ah <guluh> ha, bukan? Jadi kalau ada yang tak puas hati, bagi tahu kita boleh betulkan. Mana pegawai mana pegawai yang perlu kita tukar, kita tukar. Mana perlu yang beri teguran, kita tegur. Kita nasihatkan. Yang Muhammad Gombak tengok jam. Saja. Ada soalan ke lepas ni? Okey, terima kasihlah. Terima kasih. Terima kasih.